Dalam pada itu, 10 individu telah dirakam percakapan berhubung kes bawa pulang abu mayat pemimpin PKM Chin Peng, antaranya wartawan, pembawa abu mayat dan pengadu kes. Menurut pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Huzir Muhammad, pihaknya sedang memperoleh keterangan daripada pakar sejarah. Selain itu, PDRM juga meminta laporan daripada beberapa agensi termasuk Kementerian Kesihatan, Jabatan Imigresen, Kastam, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia dan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan untuk siasatan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 504 dan 505-C Kanun Kesiksaan serta Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Bulan lalu, media melaporkan abu mayat Chin Peng dibawa masuk ke Malaysia dan ditabur ke laut berhampiran Lumut Perak dan di hutan Banjaran Titiwangsa tanpa sebarang tugu atau jirat.